Jawapan dia bersepa-sepa. Okay, it's okay, tak apa. Sebab cikgu pun pula ajar lagi. Sebenarnya nampak dekat situ. Kalau body cell tu, waktu doktor pun lekat tu, dia ada blood sebab dia kena some of vein ataupun some of blood vessel. So dia akan ada blood surrounding. So dia ada, kan ada solution. Yang nurse akan bantu doktor untuk rinse the organ or the blood cell. So the solution tu supposedly apa yang paling sesuai. So ada yang jawab antiseptic solution, ada yang jawab salt solution, ada yang jawab distilled water, ada yang jawab sucrose solution. Tak ada yang jawab acidic solution. Ada satu ni dia tak bergerak langsung, dia punya icon dia duduk kat atasnya. Okay, dan seterusnya, so hari ni kita nak discuss lebih kepada application ya. Application movement of substances across plasma membrane in living organism. Solution yang paling sesuai sebenarnya jawapannya adalah salt solution. Okey, dah siap bagi kepekatan kat situ. 0.9% salt solution. Okey, nanti cikgu beritahu kenapa. Okey, dekat sini pilihan distilled water tidak sesuai, antiseptic solution pun tidak sesuai, sucrose solution pun tidak sesuai dan acidic solution memang tak ada orang pilih lah. Okey. So, kamu tengok animation kat situ. So sebenarnya kalau solution tu tidak sesuai, apa yang berlaku pada red blood cell? Sebab red blood cell ni, okay, nampak kat situ ya. Red blood cell kamu ni, dia very delicate. Dia hanya ada plasma membrane. So plasma membrane ni sekiranya berada dalam solution ataupun environment yang unsuitable, so dia akan cause the red blood cell tu boleh berubah dia punya shape. Either shape dia akan jadi lebih besar dan finally explode, ataupun shape dia boleh jadi shrink. Okay, shrink ataupun crenate. Dia bergantung pada solution yang ada dekat surrounding dia. Jadi pemilihan solution ni dia tidak boleh sebarangan. Dia mesti solution yang betul-betul sesuai. Okay, nanti cikgu kita tak guna distilled water. Ada dia punya reason dia. Salt solution dengan sucrose solution ni dia lebih kurang. Tapi satu masalah dengan sucrose solution ni, satu percentage dia tinggi. Dia tidak sesuai sebab 10%. Percentage terlalu tinggi pun tidak sesuai. Satu lagi sucrose solution ni tidak sesuai digunakan. Sucrose ni dia adalah food for every living thing. Maksudnya sucrose ni sugar kan, sugar akan causes banyak infection boleh berlaku lah sebabkan semua bakteria apa-apa yang ada dekat sekeliling tu semua dapat makanan. Infection lebih senang berlaku. Okay, distilled water nanti cikgu explain kenapa antiseptic solution kita tak gunalah sepanjang masa rinse tu. Sebab dia akan jadi satu mungkin pembaziran lah sebab antiseptic solution ni dia proses pembuatan dia pun agak susah. Lepas tu kita guna pula untuk hanya bilas-bilas dan dia costly lah. Jadi the suitable solution adalah salt solution. Okay. Okay, osmosis adalah the movement of water of high water potential which is low solute to an area of low water potential which is high solute through selectively permeable membrane. First kita nak kenal dulu jenis-jenis solution. Okay, jenis-jenis solution yang boleh menyebabkan, kita cerita pasal sel tadi ya, sel dia boleh jadi berubah-ubah bentuk sebabkan ada three types of solution. So solution yang pertama yang dipanggil sebagai isotonic solution. Okay. Solution ni kita boleh ceritakan, kita boleh namakan dia bila ada comparison. One solution to another solution. So satu solution ni bersifat isotonic kepada satu solution lagi. So sebagai contoh kat sini kita ada solution A dengan solution B. So konsep isotonic tu adalah apabila solution A have the same concentration to the solution B. Sama. Okay, sama. Maksudnya dia punya concentration of water sama, dia punya concentration of solute sama. So bila keadaan comparison between two solution A dengan B tu, concentration dia exactly the same. So kita panggil solution A and solution isotonic to each other. Ataupun kita boleh juga kata solution A is isotonic to the solution B. Okay, so kat sini dia kata no net movement of water maksudnya air bergerak masuk tapi tidak ada yang lebih banyak antara satu tempat ke satu tempat, maksudnya sama in equal rate.
Okay, so okay, solution yang kedua, okay, hypotonic solution. Mention dia solution A is hypotonic to solution B. Okay, apa yang menyebabkan? Sebabkan dia high water potential, so solution water from solution A will diffuse to the solution B by osmosis. Okay, so ini salah satu konsep. Nanti cikgu akan terang lagi lah pasal benda ni. Ini secara ringkas nak tentang isotonik, hypotonik. Okay, satu lagi. Siapa dia buat pembacaan? Satu lagi. Hypertonik. Hypertonik. Okay, hypertonik. Okay. Bila solution A pula, dia low water potential. Okay, so bila dia low water potential, kandungan air dia sikit lah maksudnya. Okay, bila dia low water potential, okay, kita katakan solution A itu adalah hypertonic to the solution B. Okay, tengok ya, dia punya konsep kat sini. Bila solution A low water potential, so solution A is hypertonic to the solution B. Apa yang berlaku nanti, water daripada solution B akan keluarlah untuk seimbangkan balik solution A yang kurang water tadi. Okay. Inside our body ada three type of fluid. So satu fluid yang duduk dalam sel. Fluid yang duduk dalam sel nama dia intracellular fluid. Okay, boleh nampak kat situ ya labeling dia ni. Okay, intracellular fluid adalah fluid yang duduk di dalam sel. Okay, then dia ada extracellular fluid. Okay, interstitial fluid is the same as extracellular fluid. Maksudnya the fluid yang ada dekat keliling sel, di luar sel. Okay, the last one adalah fluid inside of blood vessel, iaitu kita panggil blood plasma. This one lah. So ada, memandangkan ada tiga fluid yang berbeza di kawasan yang berbeza, okay, different area dalam kita punya body. Okay, dan fluid tu dalam dia ada water lah. So the cell tu always undergoes osmosis process. So ataupun diffusion of water depending on of water potential of different fluid. Maksudnya water akan sentiasa keluar masuk daripada sel dari semasa ke semasa. Okay, so dari sini bergantung kepada water potential lah. Kalau kat sini lebih tinggi, so water akan masuk ke dalam. Tapi kalau water potential dalam sel lebih tinggi, okay, water akan pergi keluar. So dia akan sentiasa proses tu berlaku dari semasa ke semasa. Okay, bergantat. Okay, blood pun sama. Okay, sekiranya blood kita high water. Okay, high water, so water will diffuse out. Okay, so bila pula kat area luar ni pula high potential water, so water daripada luar pula akan diffuse in ke dalam blood vessel. Okay. So nanti dia ada cerita lain tu. IF dengan extracellular fluid sama ke? Sama. Interstitial dengan extracellular. Kalau buku teks dulu kita memang panggil interstitial fluid. Tapi buku teks kamu dipanggil extracellular fluid. So the same ya, kamu kena tanda juga. Cikgu takut nanti dalam soalan pun dia akan masih guna apa term interstitial fluid tu. Ini ada cerita juga ni. Kalau kita nak cerita pasal orang yang kena high blood pressure kan, dia ada kena mengena juga dengan dia punya high blood pressure ni. Sebab dia makan banyak garam kan. Okay, dia ada kena mengena juga dengan water, kandungan water dalam dia punya blood plasma. Okay, itu. Nantilah. Kiranya, okay, ini adalah contoh salah satu sel yang ada dalam badan kita, iaitu red blood cell. Okay, if the red blood cell placed in different concentration of solution, okay, dia akan cause the red blood cell tu akan jadi different condition. Okay, sebagai contoh yang mula-mula ni adalah condition yang normal lah. Okay, so kalau kita pergi kepada yang gambar yang tengah ni adalah condition red blood cell dalam satu solution yang tertentu. Dan dia boleh jadi juga yang gambar ketiga ni. Sekiranya red blood cell tu duduk dalam satu solution yang tertentu juga. Okay, nanti kita akan pergi satu persatu lah. Okay, tengok dulu animation tu. Okay, meletup. Okay. Okay, so
Kalau kamu nampak tadi dalam animation tu, okay, ni sekarang ni red blood cell, animal cell lah, animal cell tu dia ambil satu contoh dalam animal cell tu adalah red blood cell. Okay, dia place the red blood cell in distilled water. What happened to the red blood cell? So distilled water ni, dia punya water potential high or low? Low. Low? High. Ha, distilled water. Kandungan air dia tinggi ke dalam distilled water? Oh, high, high. Ah, high. Ah, yang low tu solute. Dia high water potential but low solute. Okay. So, bila kat sini high water potential, okay, so water akan masuk ke dalam lah. Sebab kat luar tu dia high water potential eh. So, water akan masuk. Okay, bila keadaan ni berterusan, kita akan letak sel tu dalam jangka masa yang lama. Okay, the high water potential dekat dalam distilled water tu akan keep on causes the water diffuse into the red blood cell. Okay, lama kelamaan, okay, the cell akan jadi swell. Okay, sebab dia contain more water, dia akan jadi swell. Dan jika dibiarkan lebih lama, okay, finally the red blood cell akan jadi burst. Okay, itu adalah keadaan di mana kita menerangkan sekiranya red blood cell tu diletakkan di dalam distilled water. So distilled water ni dia kategori high water potential ataupun yang kita bincangkan tadi dia adalah kategori hypotonic. Okay, so dia punya ayat dia, when red blood cell are placed in hypotonic solution, tapi di hypotonic solution dalam kes kita ni kita spesifikkan distilled water ya. Okay, are placed in hypotonic solution, water will diffuse into the cell by osmosis. Okay. By osmosis ni adalah word yang wajib kamu tulis ya. Setiap kali exam, word by osmosis wajib diletakkan. By osmosis. Okay, pergerakan air itu menggunakan kaedah osmosis. Causing the cell to swell and finally burst. Okay, berapa markah boleh dapat kat sini? 3 markah ya. Okay, kamu mengatakan hypotonic tu 1 markah. Okay, kamu mengatakan osmosis secara osmosis 1 markah. Kamu mengatakan swell and burst 1 markah. Boleh juga kita tambah juga markah kalau kamu nak tambah. Kenapa keadaan burst itu berlaku? This is because the plasma membrane is too thin to withstand the osmotic pressure. Okay, sebab dah makin swell tapi dia tak dapat menahan lagi burst. Okay, ni pun kita boleh tambah. Ni pun boleh dapat markah lagi kat sini sekiranya masuk exam. Okay, the last one condition yang kita katakan tadi bila sampai peringkat burst ya. Bila sampai peringkat burst ni, condition yang kita katakan telah berlaku adalah the cell experience hemolysis. Ni the last sekali lah, final. Apa yang berlaku pada cell adalah hemolysis. Solution yang kedua iaitu hypertonic solution. Okay, hypertonic ataupun cikgu katakan the cell is placed in hypertonic solution. Okay, low water potential ni hypertonic lah. Okay, so dekat situ ayat dia kita baca je lah ya, sebab ayat dia dah lengkap dah kat situ. Okay, when red blood cell are placed in hypertonic solution. Okay, tapi dalam kes ni hypertonic solution, it can be any solution yang ada high solute. It can be, yang tadi tu lah cikgu buat 10% sucrose solution, dia boleh jadi juga 10% salt solution, dia boleh jadi any solution lain lah yang dia ada high concentration of solute. Okay, so when the red blood cell are placed in a hypertonic solution, water will move up of the cell by osmosis. Okay, so kita perhatikan betul-betul ayat yang textbook. Okay, sebab kat luar low water potential, jadi water akan pergi daripada high, kat dalam jadi high pula. Okay, so water akan diffuse out ataupun move out. Kamu boleh guna apa-apa perkataan lah, move out ataupun diffuse out ni terpulang pada kamu. Dia boleh guna mana-mana. Water leave the cell. Boleh jugalah water leave the cell by osmosis. Tapi perkataan by
thesis tu adalah perkataan wajib ya. Kamu wajib guna perkataan by osmosis. This will cause the cell to shrink. Okay, sebabkan dia dah lose water dengan agak banyak, water dah keluar, then finally the cell shrink. So bila dalam keadaan the cell to shrink, okay, the condition tu kita kenali sebagai prenation. Yeah. Solutes tu macam mana teacher? Solutes ni adalah any solute ya, cikgu tulis dulu. Okay, bagus soalan tu. Solute ni, so component water dalam tu, dia ada water, tetapi yang menjadikan nama dia hydrochloric solution tu adalah component hydrochloric ni lah. Okay, chlorine dan juga hydrogen. Chlorine dan hydrogen ni lah yang kita panggil sebagai solute dia. Contoh macam air kopi lah. Dah senang sangat cerita air kopi. Air kopi tu solute dia. Air dia tu air lah. Air yang menjadikan dia solution apa? Larutan kopi. Larutan kopi adalah campuran di antara water and solute, iaitu solute kopi. Okay, faham. Ni gambar dia lebih kurang lah. Tapi dia tak nampak sangat krinin. Dia hanya nampak dia mengecil. So red blood cell kamu dia boleh jadi shrink lah ataupun mengecil daripada size dia sekiranya dia duduk dalam environment yang tidak sesuai, iaitu dalam hypertonic solution. So, boleh nampak ya dia shrink. Tapi kalau shrink tu gambar yang dekat dalam textbook kamu lebih sesuai. Dia nampak berkedut macam tu ya, berkerut. Isotonic solution ni pun cikgu rasa dalam kehidupan seharian pun kamu selalu sebut, okay, nak pergi kedai lah beli isotonic solution, ataupun bila sukan je cikgu-cikgu pun kata kita share duit kita nak beli isotonic drink. Okay, so in isotonic solution, okay, water diffuse into and out of the cell by osmosis at the same rate. Kita katakan no net movement of water across the plasma membrane. Okay, air ada keluar masuk, tapi dia keluar masuk dalam kadar yang sama. Okay, so masuk, keluar balik, masuk, keluar balik, sama. So the cell tu dia akan maintain the normal shape. Inilah yang kita kata tadi yang doktor guna tu yang ini, isotonic solution, tetapi dia guna salt solution. Kalau sugar tadi kata kurang sesuai lah, sebab sugar ni dia makanan ya untuk semua benda. Cuma kalau orang kena kanser pun kan, kalau sel kanser ni pun dia nak makanan dia, makanan dia gula juga. So apa-apa benda hidup ni semua dia dapat gula je dia akan grow dengan lebih cepat. So itu tadi kenapa sucrose solution tu tidak dipilih lah dalam surgery tadi. Jangan kata benda-benda tu, semut pun datang nanti banyak dekat-dekat surgery tu pula orang tu nak bersihkan semut. Okay, so tapi dekat dalam surgery tu dia salt solution tu dia panggil saline solution, dia panggil saline. Itu sebenarnya saline solution tu lah salt solution. Dan dia composition dia, composition yang doktor gunakan untuk rinse during surgery tu, composition dia sama dengan ubat titis mata ataupun ubat titis telinga yang kamu guna. Saya pernah titis mata guna Imo ke eye drop ke apa kan, sama je, itulah saline solution. Yang doktor guna pun sama, dia ada slightly sikit garam. Dia bukan exactly distilled water, dia ada slightly sikit garam tu letak dalam tu, dia hanya untuk rinse saja sebenarnya. Unless memang kalau doktor tu kata dia bagi kamu dua solution ya, misalnya kamu sakit mata kan, dia memang akan bagi tahu ini untuk rinse, ini untuk antiseptik. Dia memang akan ada difference lah solution yang dia bagi. Kalau dia bagi tahu itu antiseptik, maksudnya itu memang ada ubat lah dalam tu. Sometimes dia hanya untuk rinse saja. Bila dia rinse, the bacteria tu akan wash away lah. Okay, ini conclusion lah. Okay, daripada osmosis in red blood cell. So kalau dalam distilled water, dia boleh jadi swell and burst. Tapi kalau dalam concentrated, salt solution boleh, tapi jangan salt solution yang concentrated. Bila jadi concentrated, dia akan jadi hypertonic lah. So bila duduk dalam hypertonic, dia akan jadi shrink and shrivel. Okay. Untuk keadaan swell and burst ni, apa nama keadaan dia? So itu adalah hemolysis, betul. Okay, how about keadaan yang bila duduk
dan concentrated sub solution. Bila dia shrink and shrivel, apa nama condition dia tu? Condition shrink and shrivel tu? Okay, crenated alternation. Okay, very good. So penting untuk kamu tahu dia punya nama term-term dia tu. Lancel ada apa? Cell ada wall. Cell wall. Yeah. Because of the plant cell ni dia ada cell wall, jadi dia punya effect dia tu, effect daripada different concentration of solution, different type of solution tadi, effect dia tu lain sikit. Dia tak exactly sama. Sama, dia sebenarnya konsep dia sama, cuma berbeza sikit sebab adanya cell wall. So kita tengok, okay, inside ataupun when the plant cell is placed in hypotonic solution, okay, hypo kat luar adalah high water potential. So water will diffuse into the wet wall. Okay, dia tak kata cell eh. Kat sini ada perbezaan sikit kalau kamu perasan. Dia tak guna konsep cell. Dia tak guna konsep kat sini adalah wet wall. Sebab plant cell ni, wet wall ni yang store water. Okay. This will cause the wet wall. So bila water masuk dalam wet wall dia, so water masuk dekat sini. So ni hypotonic ya. So wet wall dia akan expand lah. The wet wall tu akan duduk sampai menekan dekat bahagian cell wall ni. Macam tu. Gambar ni pun tak begitu, orang kata tak tepat sangat. Kalau kamu lukis dalam exam, kamu kena buat dia betul-betul sampai ke tepi. The cell wall tu dia boleh jadi, the wet wall tu, so the wet wall tu dia boleh jadi sampai tertolak ke tepi lah, sebabkan kandungan air yang terlampau banyak di dalam. Cikgu, maksudnya efek dia pada red blood cell samalah pada vacuum? Sama. Efek dia sama. Dia sama je, water masuk dan dia akan jadi expand. Tetapi yang kat dalam ni kita tak kata cell yang expand. Kita kata vacuole yang expand. Okay, sebab kat sini cell dia tidak boleh expand sebab cell dia ada rigid cell wall. Jadi cell dia akan maintain bentuk yang sama. Yang expand hanya vacuole saja. Dan vacuole tu dia akan push the cytoplasm sampai ke cell wall. Okay, dan push the cytoplasm and plasma membrane against the cell wall sampai melekat ke tepi ni lah. Kita kata dia harus melukis macam sampai ke tepi ni. Tapi nanti mungkin kejap lagi cikgu ada contoh lain juga kot. Lepas ni ada ya. Ini the correct way untuk kamu lukiskan dia punya back wall tu. Yang ini kita akan kata bila sampai keadaan ni, the cell tu become turgid. Okey. Nama keadaan ini adalah turgid. Cik ni kalau kamu biasa tolong mak kamu siang kentang, ada certain macam sengkuang ke, lepas kamu siang tu biasanya kamu akan immerse dalam water kan. Nanti kamu akan rasa satu feel bila kamu pegang benda tu, dia akan jadi turgid. Itulah maksud turgid. Dia jadi macam rigid lah, tapi dia punya kataan rigid tak sesuai. Turgid, hard. The plant cell do not burst because the cell wall is rigid and strong. Okay, keadaan ni berlaku sebabkan adanya cell wall tadilah. Okay, jadi dia punya keadaan akhir dia, final condition dia tidak sama betul-betul macam red blood cell tadi. Animal cell keadaan yang duduk dalam hypotonic solution tu tidak bagus sebab hypotonic solution tu dia akan causes the red blood cell expand and burst. Tapi dalam plant cell, okay, dia berbeza ya. Keadaan hypotonic solution ni adalah very advantage. Okay, give advantage to the plant cell ni ya, hypotonic solution. Benda yang sangat berguna untuk plant. Okay, sebab inilah yang menyebabkan plant tu boleh stand upright. Especially macam herbaceous plant ya. Herbaceous plant dia tidak ada woody. Herbaceous plant dia bergantung pada water to ensure dia stand upright throughout dia punya life lah. Okay, so keadaan hypotonic ni menjadikan advantage pada plant to give support and maintain the shape of cell. Okay, so dia berbeza sikit dia punya konsep dengan, ada sikit lah berbeza dengan animal cell tadi. Okay, untuk
case hypertonic solution, hypertonic solution adalah low water potential. So bila low water potential dekat luar, okay, bila low water potential dekat luar, ni low eh, low. So dia akan cause water daripada dalam akan move outside, move out from the cell by osmosis. Okay, so dia akan menyebabkan, okay, kat sini pun sama. Dia tak ceritakan cell tu yang shrink. Dia ceritakan yang shrink adalah vacuole and cytoplasm. Kamu tengok eh, ada beza sikit kat sini. So bila kamu nak menjawab tu, tukar sikit lah untuk plant cell, tukar sikit. Bukan cell tapi vacuole yang shrink. Sebab plant cell dia tidak boleh shrink. Kamu tengok kat dalam plant cell yang ada dekat dalam ni eh, the plant cell tu dia kekal je bentuk dia sebabkan cell wall ini. Tengok ni. Hanya dalaman dia sahaja yang shrink. Dia kekal ya. Okay, so keadaan dia shrink ni, nama keadaan dia adalah plasmolysis. Okay, so bila lama kelamaan dia boleh menyebabkan plant tu wilt. Okay, bila kekurangan air, plant boleh jadi layu lah, wilt. Okay, tapi kita boleh regain the turgidity of plant dengan cara kita letakkan semula plant tu dalam hypotonic solution. So bila kamu dah nampak plant tu dalam keadaan wilt, almost wilt, so kamu boleh letak semula hypotonic solution immediately. So plant tu dia akan regain balik dia punya turgidity. So tadi keadaan plasmolysis, so bila kita letak balik dalam hypotonic solution, dia boleh jadi semula turgid. Okay, so itu keadaan tu kita panggil deplasmolysis. Maksudnya isotonik sama eh. Oh, tapi isotonik dalam dia panggil bila dalam duduk dalam isotonik yang sama eh, the water potential is the same, the movement of water diffusion in and out of cell is the same, keadaan tu dia panggil flaccid. Dia maksud flaccid ni adalah not turgid. Tu je. Bila dia not turgid, dia akan jadi opposite flaccid. Flaccid. Okay, so ini gambar dia. Okay, kita revise balik nama dia. Okay, yang pertama dia duduk dalam distilled water ataupun hypotonic solution. So kat sini yang jadi kembang ni, ini apa nama keadaan yang telah berlaku? Turgid. Okay. Turgid. Yang this one? Plasmolysis. Apa nama dia? Plasmolysis. Yes, plasmolysis. Human dia apply concept of osmosis tu in daily life. Okay, sebagai contoh, okay. Alah, mak comel sangat pula. Macam-macam cikgu punya slide ni. Okay, sebagai contoh, the impact of excessive fertilizer on plant. Okay, so bila kita letak excessive fertilizer pada soil, okay, so pada soil, so dia akan causes, fertilizer ni adalah high solute. So bila kita letak dalam soil, dia akan menyebabkan the water in the soil akan jadi high solute. So bila dalam soil dia banyak fertilizer, dia akan jadi hypertonic. So bila jadi high solute, maka dia low water potential lah. Okay. When the soil have low water potential, water daripada plant cell, daripada plant cell akan move out ataupun diffuse up from the plant cell to the soil. Okay, lama kelamaan the plant akan jadi wilt. Okay, jadi keadaan ni menyebabkan kita tahulah, manusia tahu, sekiranya kita kamu letakkan pada, kita tahu kita nak letak baja, tetapi the fertilizer ataupun baja tu kita tak boleh letak banyak-banyak. So kalau kita letak banyak-banyak, efek dia, the soil tu akan jadi hypertonic. So bila hypertonic, air daripada plant cell tu akan keluar pergi ke soil. So the plant cell tu akan jadi loose water. Cikgu baru sampai apa tu yang orang tua tak boleh letak baja banyak-banyak.
Ah, okey lah, tak boleh letak baja banyak. Lepas tu nanti pokok mati kan. Ah, orang tua kata jangan letak baja banyak-banyak, nanti pokok panas. Ah, tapi sebenarnya bukan pokok panas. Sebenarnya pokok tu dia berada dalam hypertonic solution ataupun tanah tu jadi hypertonic, maka air akan keluar daripada sel pergi ke tanah dan akhirnya akan jadi layu lah. Okey, dia akan jadi layu sebab kekurangan air. Okey, ini konsep pengawetan makanan pun kita sama, kita guna hypertonic solution juga. So untuk pickle kita guna high sugar, high concentrated of sugar. Untuk ikan kering kita guna high concentrated of salt. Okey, konsep ni kita gunakan macam mana dia boleh jadi makanan tu jadi preserve, sebab sebenarnya okey dia akan memberi kesan pada any bacteria ataupun fungal yang ada dekat dalam food tu. Okey, so bila kita leave the food in saturated salt or sugar solution, so the environment is hypertonic to the microorganism. So any bacteria atau fungal yang ada pada makanan yang kita nak awetkan tu, okey, dia akan causes the microorganism tu lose water. Okey, dengan proses osmosis tadilah, water diffuse out from the microorganism by osmosis, so the microorganism will be dehydrated and finally die. So dia menyebabkan makanan kita tu akan tahan lama selama berbulan-bulan. Ni konsep osmosis yang seterusnya. Okay, so ini adalah yang kamu biasa dapat kalau kamu kena diarrhea. So isotonic drink, kita guna konsep yang salt yang doktor bagi tu pun sama macam isotonic drink juga. Okay, dia akan regain balik ataupun dia akan recover balik water yang telah hilang daripada body. Kalau kamu diarrhea kan, kamu cerit-berit kan, kamu punya pieces tu dia contain banyak water. Okay, sepatutnya pieces tu dia kena hard, solid. Lepas tu disimpan balik water dalam body kita. Tapi diarrhea tak, dia keluar habis semua dengan water-water sekali. So kena makan, kena minum air yang bercampur dengan rehydration salt. Okay. So lain sama selain solution. Okay, liposome adalah sejenis vesikel yang mereka gunakan. Dia liposome ni konsep plasma membrane dia hampir sama dengan kita punya plasma membrane. So zaman sekarang dia punya nanoteknologi dah terlampau canggih sangat sampai ubat tu dia masukkan dalam liposome ni. So liposome tu punya structure tu hampir sama dengan plasma membrane kita lah. Dia ada phospholipid bilayer. So bila kita masuk dalam badan, dia lebih senang nak diffuse masuk dalam sel badan kita sebabkan dia ada phospholipid bilayer. So dia punya kata apa? Dia ngam lah, ngam dengan kita punya plasma membrane. So dia lebih mudah drug tu nak absorb dalam kita punya sel. Okay, dan juga pada masa yang sama dia boleh protect drug tu daripada kita kat situ apa? Acidic gastric juice. Okay, dah lah kot ni, kot rasanya sama juga reverse osmosis pun konsep plasma membrane ya, digunakan sekarang untuk dia nak saring ataupun asingkan air laut, salt water. So dia letak dekat dalam satu membrane. So membrane ni akan causes water daripada salt water tu akan pergi ke bahagian yang satu lagi lah. So nanti akan dapat fresh water comes out. Okay, sebenarnya kalau kamu nak tahu masa cikgu belajar degree dulu, cikgu ambil engineering. So dekat cikgu punya chemical engineering, cikgu punya department tu, kami ada banyak lagi bidang-bidang. So cikgu dulu ada seorang profesor. Profesor tu dia punya bidang dia, kepakaran dia adalah membrane. So memang kajian student-student PhD dia semua buat pasal membrane. So membrane ni dia punya application yang sangat besar lah pada kita punya kehidupan seharian. Even air yang kamu minum sekali tu pun dia adalah, dia ada guna apa, tapisan-tapisan tertentu. Okay, so siapa yang nak jadi engineer, tak semestinya kamu jadi engineer panjat-panjat sana sini. Kamu mungkin boleh jadi engineer yang ada berkaitan tentang nanoteknologi ataupun membrane teknologi. So boleh juga jadi engineer dalam bidang-bidang macam tu. Okay, so itu sahaja